Bismillahirrahmanirrahim. Kembali kita di siri dekat yang dibawakan oleh Hijraat. Ada satu penyakit yang selalu menimpa orang-orang yang rajin menuntut ilmu dan rajin melakukan amal ibadah. Penyakit yang berupa rasa diri lebih baik daripada orang lain, kononnya diri lebih faham agama daripada orang lain, dan rasa berhak dengan Tuhan bahawa Tuhan kena terima semua amal soleh dia. Apabila ditimpa penyakit ini, kita akan lebih mudah nampak kesalahan-kesalahan orang lain dan kita mudah rasa kagum dengan diri sendiri. Kita rasa shock sendirilah, kita rasa apa yang kita buat ni semua bagus. Kita ingin mendengar pujian dan ingin melihat orang memuji dan melihat perbuatan kita mendapatkan perhatian. Sedangkan tak susah pun sebenarnya kalau kita nak mengambil pendirian untuk melihat kekurangan dan kelemahan yang ada pada diri kita dan dosa-dosa yang kita lakukan, sama ada yang terbuka ataupun yang tertutup. Dan sebenarnya memang secara fitrahnya manusia ini diciptakan dengan ketidaksempurnaan. Dia akan sentiasa ada kekurangan dalam ibadah yang dilakukan. Solat misalnya, sejauh mana penghayatan, kekhusyukan, puasa, zakat, sedekah, tilawah dan lain-lain. Lalu bila kita rasa semakin hari kita menuntut ilmu, kita dengar konten-konten agama yang bagus, kita banyakkan ibadah dan hasilnya kita bertambah rasa diri kita suci, itu tanda kita sedang menuju ke zon yang bahaya. Kompas kita tidak betul. Kita mula rasa lebih superior daripada orang lain. Kan biasa orang kata holier than thou. Tetapi Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam berpesan tentang penyakit ini dan memberikan amaran. Dan Allah sebut dalam surah An-Najm ayat yang ke-32, huwa a'lamu bikum idh ansha'akum minal ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Dan dia lebih mengetahui tentang keadaan kamu ketika dia menjadikan kamu dari tanah dan ketika kamu masih dalam perut ibu kamu, maka janganlah kamu mengatakan dirimu suci. Saya ulang, maka janganlah kamu menganggap ataupun mengatakan diri kamu suci. Dialah yang paling mengetahui tentang orang-orang yang bertakwa. Dan hadis Nabi SAW juga mengingatkan hal ini. Wala tuzakku anfusakum Allahu a'lamu bi ahlil birri minkum. Janganlah menyatakan diri kalian suci ataupun menganggap diri kalian suci. Sesungguhnya Allah lebih tahu siapakah yang di antara kalian lebih baik. Dan bila kita bercakap tentang soal ini, kita nak ubah mindset kita dalam kita melakukan amal ibadah. Bila kita melakukan amal ibadah, kita tambahkan amal ibadah kita, itu satu perkara yang sangat bagus, sangat positif. Kita kena perbanyakkan lagi. Tetapi sikap kita di dalam kita berusaha melakukan segala kebaikan dan kebajikan ini, kita perlu pastikan dia berada di landasan yang betul, iaitu sikap yang sentiasa mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala menerima amal soleh kita. Dan kita belajar sikap ini daripada Nabi Ibrahim AS dalam surah Al-Baqarah. Allah Subhanahu Wa Taala sewaktu menceritakan tentang kisah pembinaan Kaabah. Bayangkan, ini satu projek yang paling besar dalam sejarah kemanusiaan. Sehingga hari ini seluruh umat Islam yang mengabdikan, menghambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala menghadap ke arah kiblat ini. Inilah tempat kita pergi menunaikan umrah, haji, tawaf. Dan dalam surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat yang ke-127, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail, ketika Nabi Ibrahim bersama-sama Nabi Ismail meninggikan binaan, iaitu asas-asas tapak Kaabah itu, kedua mereka berdoa. Ataupun ada ulama tafsir yang menyebut Nabi Ibrahim berdoa untuk Nabi Ismail juga. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wahai Tuhan kami, terimalah daripada kami amal kami ini, sesungguhnya Engkaulah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Fikirkan sejenak. Ini Nabi Ibrahim AS, Nabi yang digelar Khalilullah, teman rapat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, imam dan bapa para anbiya, Nabi yang sangat tinggi kedudukannya. Dan bayangkan dengan pembinaan Kaabah itu, betapa banyaknya pahala yang mengalir terus kepada Nabi Ibrahim AS dan Nabi Ismail.
Dan hari ini pun bila kita lihat gambar Kaabah, bila kita tengok video live daripada Makkah, hati kita rindu sangat nak pergi situ. Hiba tengok dengan keadaan pandemik, wabak ini. Kita berdoa, ya Allah, mohon jemput kita lagi. Jemput kita pergi ke Kaabah ini, rumah Allah ini. Walaupun ada macam-macam halangan, kita harap Allah SWT memudahkan dan membuka jalan-jalan untuk kita sampai ke sana. Nabi Ibrahim yang membina Kaabah ini dengan satu kedudukan yang tinggi di sisi Allah SWT pun sedar, dan dia tetap merendahkan diri dia kepada Allah SWT dan menganggap segala amal solehnya, amal ibadahnya tidak sempurna. Sentiasa akan ada kekurangan, kesilapan, mungkin kesilapan yang kecil ataupun yang besar. Lalu kita kena reflect balik, tengok ke dalam diri kita, bagaimana dengan kita, wuduk kita ni bagaimana, ada kekurangan, basuh tak sempurna, bacaan dalam solat kita ada kekurangan, salah-salah baca, tak ada penghayatan, tak faham pun apa yang dibaca. Pergerakan dalam solat itu pun ada banyak yang kita kurang. Dan tentunya yang lebih kita mudah nak relate ialah fikiran kita ni sentiasalah dalam solat ni lah, dia melayang, dia pergi ke sana ke sini. Waktu solat lah teringat barang yang hilang, kat mana kita letak, teringat siapa yang tak bayar hutang kita lagi, nak makan buka puasa apa hari ni. Semua menu tu dia berjalan dalam kepala waktu kita tengah solat. Dan apatah lagi kita pun mungkin selalu solat lambat, sampai kadang-kadang pun tertinggal waktu solat. Dan itu belum kita ceritalah ibadah yang lain, sedekah kita, puasa, zakat, ataupun kita mungkin orang yang buat kerja-kerja kebajikan. Orang di luar memuji, orang di luar memberikan dukungan, tapi pernah tak kita dalam diri kita rasa apa yang kita buat ni tak sempurna? Pernah tak timbul rasa Allah terima ke apa yang kita buat? Lalu kita belajar daripada doa ini, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Ini doa yang dibaca, mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar amal-amal kita ini diterima. Kita tak tahu sejauh mana amal kita diterima. Setiap kali kita habis salat atau kita melaksanakan satu amal ibadah, kita tak tahu. Kita nak ukur macam mana? Tidak ada surat yang sampai ke rumah, oh amal ni diterima, amal ni tidak diterima. Kita tak dapat apa-apa message, notifikasi. So kita boleh berdoa kepada Allah SWT, merayu, merintih, memohon agar amal-amal kita ini diterima. Innaka sami'ul alim. Allah Maha mendengar, Allah Maha mengetahui. Allah mengetahui segala isi hati kita, bisikan-bisikan dalam hati kita, keikhlasan kita sejauh mana. Sebab itu kalau kita lihat Nabi SAW pun, Rasulullah, penghulu segala Nabi, sewaktu salat, habis je salat, perkara pertama yang Nabi SAW akan buat apa? Nabi akan istighfar 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ini baru lepas salat ni. Tapi itulah perkara pertama yang Nabi buat dan ajarkan kepada kita semua. Jadi lepas ni kita lepas salat, jangan terus bangun, bangkit dan pergi. Kita baca dulu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kita tak tahu betapa banyak kekurangan dalam solat yang kita laksanakan. Dan itu kalau kita lihat sebelum Nabi bagi salam pun, selepas tasyahud akhir, sebelum Nabi bagi salam, Nabi ada beberapa doa yang Nabi baca sebelum bagi salam. Dan doa-doa itu banyak mengandungi permohonan ampun dan taubat di atas kekurangan, kelemahan, dosa-dosa yang kita buat. Dan itu memberikan kita satu paradigm bahawa bila kita beramal, kita tak boleh ada rasa entitled, kita rasa berhak, seolah-olah confirm Allah kena terima apa yang kita buat. No, kita kena mohon, kita kena rayu, minta. Itu baru cara seorang hamba dengan Tuhan. Ini kita bukan customer dengan vendor. Suka-suka hati kita nak minta dia terima, suka-suka hati nak expect kita ni berhak mendapatkan sesuatu. Tak, itu bukan cara fikir yang sewajarnya sebagai seorang hamba dengan Tuhan sekalian alam. Jadi mulai hari ini, amal saleh yang kita lakukan, kebaikan, kebajikan yang kita usahakan, sentiasa kita ingatkan diri kita, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Dan kita berharap, penuh pengharapan agar Allah Subhanahu Wa Taala menerima semua amal kebaikan dan kebajikan kita yang nanti akan membantu kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala yang tertinggi. Amin ya Rab. Semoga Allah terima doa kita juga. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe newsletter Hijraat di hijraat.com. Jumpa lagi. Assalamualaikum.